Daerah Tawau meliputi kawasan seluas 6,149 km persegi atau 612,506 hektar. Tawau kini merupakan bandar ketiga terbesar di Sabah selain Kota Kinabalu dan Sandakan. Tawau mendapat julukan sebagai bumi peladang kerana sebahagian besar muka buminya kini merupakan kawasan perladangan. Dahulu, Tawau dipenuhi dengan ladang kelapa, kopra, getah dan pisang lanut abaka. Kini Tawau telah berubah wajah dengan tanaman pokok-pokok kelapa sawit yang terbentang luas. Namun, terdapat sebahagian kecil kawasan masih ditanam dengan tanaman koko yang dahulunya juga pernah menjadi identiti daerah Tawau. Penduduk Tawau terdiri daripada pelbagai suku kaum, antaranya Bajau, Bugis, Murut, Suluk, Kokos, Tidung dan Jawa. Sosioekonomi penduduk di daerah Tawau terdiri daripada petani, peladang, nelayan dan tidak kurang juga penjawat awam dan swasta. Maliau Basin dan Lembah Danum telah diakui sebagai khazanah hutan yang sangat berharga di dunia. Maliau Basin yang terletak di daerah Tawau dengan keistimewaan air terjun, flora dan fauna, dan ia merupakan kategori hutan tertua di dunia. Taman Negara Bukit Tawau atau dikenali sebagai kawasan air terjun Table merupakan kawasan perkelahan yang terkenal pada musim cuti persekolahan. Kepada yang suka mendaki, di Taman Bukit Tawau terdapat 3 gunung, Gunung Lusia 1312 meter, Gunung Maria 1067 meter dan Gunung Magdalena 1310 meter. Selain itu, Taman Bukit Tawau ini juga selalu menjadi kunjungan ahli saintis sebagai tapak kajian flora dan faunanya. Dan terdapat juga sebuah pokok tertua yang dikatakan pokok yang tertinggi di Asia Tenggara. Pokok ini adalah pokok tualang atau di Sabah ia dikenali sebagai pokok manggaris. Selain Taman Bukit Tawau, anda juga boleh berkunjung ke beberapa tempat menarik di Tawau, antaranya Tawau Coco Village, Sunshui Golf and Country Club dan Balung River Eco Resort. Tawau juga dilengkapi dengan banyak kemudahan rekreasi dan tempat beriadah seperti Taman Awam Muhibah Tawau dan Kompleks Sukan Tawau yang berkonsepkan prasarana termoden dan serba lengkap. Sejarah-sejarah tinggalan terhadap penaklukan Jepun di Tawau masih boleh dilihat sehingga kini, antaranya tanah perkuburan Jepun yang telah wujud seawal tahun 1945, manakala Monumen Menara Loceng atau dikenali sebagai Belfries yang dibina pada tahun 1898 masih terdapat di kawasan Padang Bandaran Tawau yang telah menjangkau usia 100 tahun, bukti bahawa Tawau pernah ditakluki oleh tentera British. Apabila anda datang ke Tawau, jangan lupa membawa pulang oleh-oleh yang terkenal iaitu keropok amplang, berasaskan ikan, ikan masin kurau dan ikan bilis mata biru.